Jangan malu-malu lah, tarik ya. Kata test ride. Dah jadi rumah. Eh Zid, turun Zid. Try turun. Slowly eh, brake belakang. Ha, jangan pakai brake depan sangat. Belakang je. Ha, okey. Ada things. Cik Sidik. Sama tak try test tengok? Dah. Mari dah try test satu kali tengok sama tak. Nah, try test. Tengok. Ah, boleh try test. Baru kita ada. Ah, memang goyang. Yang ini kalau you rasa tak ada tok. No tok at all. Okey, buka eh. Alright eh. Ini lantai belum ketat lagi eh. Longgar eh. Ya, ketatkan je boleh. Ketatkan boleh. Kalau nak saya ajarkan ketatkan macam ni, mari. Buka ni. Ni kiri kanan. Ni pegang. Tak apalah, jawab dulu lah. Saya ajar. Saya ajar macam ni nak ketatkan. Kalau ketatkan ni memang saya jauh gripping. Okey, saya jaga eh. Sekarang ego tu pun tak jaga kan. Vibration nak habis. Tengah jalan tercabut anda. So saya mai saya tunjukkan macam nak ketatkan eh. Ketatkan ni saiz 14 sebelah kiri, saiz 17 sebelah kanan. 17 yang pusing, 14 tahan. Ni saiz 10 ni, kiri kanan. Sini sikit, sikut sama. Dia tarik keluar. Dah. Lepas tu rantai minyak mesin sebelah. Tahu minyak mesin? Oh. Tak. Abang ada basikal ke? Ah, basikal ni boleh tapi basikal mahal. Kalau minyak mesin dua-dua je. Memang dah ada basikal pun kan? Minyak mesin dua-dua je kan? Lepas tu, you nak upgrade. But the basic one, Ini dah lithium. Dia original size macam ni. Oh, terus sikitlah. Ni. Bunyi bunyi pada dia macam bawah. Bunyi ni. Ni yang bunyi. So bawah ni nanti kena letak grease. Nanti saya letakkanlah. Kalau suspension gini tak boleh. Ini satu ni satu. Semua siap pasang ah. Barang saya kasih harga semua siap pasang. Lagi opis kata dia. Hari ni lagi opis. Ni orang rumah tak nak test? Diri yang test. Dia tanya yang dua-dua tu orang rumah ke? Dia tanya. Tanya je kalau dua-dua orang rumah je. Ya. Amin. Kalau dua-dua tak bergaduh lagi ni. Macam ni.
Mana satu tu? Yang marah ni. Yang dia pijang tu. Dah makan lollipop? Apa ni? 3-4. Ni 3-5. Ini 3-5, sebelah sana 3-4. 3-5 ni kalau nak turun. Ya, satu Orang rumah minta. Okey. InsyaAllah. Abang Syedik, terima kasih. Waalaikumsalam.